Selamat datang ke channel CikguChong. Hari ini saya akan berkongsi tutorial ringkas untuk mula dalam bidang YouTuber ini. Untuk maklumat semua, saya mula muat naik video ke YouTube sejak Mei 2017 dan setakat ini saya sangat bersyukur mempunyai hampir 5,000 subscriber. Jadi dalam video ini saya akan berkongsi tentang idea asas untuk mula di YouTube ini. Kalau rasa video ini membantu, jangan lupa untuk tekan like dan subscribe channel saya. Jadi mari kita mulakan dengan kebaikan. Kita semua ada bakat terpendam, cuma kita tidak sedar. Dalam usaha untuk menghasilkan video, kita akan berusaha untuk mencongkak bakat. Mungkin pada mulanya anda ingat anda tidak pandai apa-apa, tapi anda boleh belajar semuanya dengan cari Google atau YouTube. Semasa menghasilkan video, anda akan meneroka dan belajar kaedah menghasilkan video yang menarik. YouTube ini ialah pentas antara bangsa yang percuma dan ramai yang berjaya selepas menunjukkan bakat mereka. Kalau berjaya menjadi YouTube partner, anda boleh menjana pendapatan dalam US dollar. Dan sekarang $1 ni sama dengan RM4.17. YouTube ini boleh menjana pendapatan yang sangat lumayan kalau anda dapat berjaya. Jadi sebelum mula, saya juga ingin menasihatkan semua supaya rajin belajar dan jangan mudah putus asa. Kerana walaupun ramai yang berjaya di YouTube, ramai juga yang mendapati video mereka tidak mendapat sambutan. Ini memang adalah perkara biasa. Saya juga menghasilkan 88 video di YouTube dan ada yang hanya beratus view sahaja. Walaupun begitu, saya akan teruskan berusaha untuk belajar supaya dapat menghasilkan video yang lebih menarik. Untuk isi kandungan video pula, saya ingin nasihatkan semua untuk menghasilkan sesuatu yang berunsur positif supaya tidak mendatangkan masalah dan jangan melakukan sesuatu yang boleh membahayakan keselamatan diri sendiri. Pastikan video tersebut merupakan hak cipta anda dan tidak mengandungi apa-apa yang boleh menyebabkan video anda dilapor dan ditarik ke layakan YouTube partner. Jadi mari kita teruskan dengan peralatan asas untuk mula menjadi YouTuber ini. Jadi sebenarnya kita hanya perlukan telefon pintar dan juga internet sahaja. Jadi anda hanya perlu ambil video melalui telefon dan muat naik sahaja. Anda jangan belanja banyak untuk peralatan yang mahal pada mula-mulanya dan anda boleh mula melabur lebih banyak apabila anda sudah mula mendapat pendapatan nanti. Jadi tentang buka akaun YouTube pula, ini sebenarnya agak mudah saja. Anda hanya perlukan satu akaun Gmail dan login. Selepas tu anda akan nampak akaun anda pada apps YouTube. Jadi sekarang saya akan tunjukkan ke anda dengan akaun CikguChong dan saya sudah login Gmail sebenarnya. Sekarang saya hanya perlu buka YouTube. Jadi di sini kita melihat kepada apps YouTube. Selepas tu kita hanya perlu lihat di sebelah kanan atas tu ada satu logo. Ini sebenarnya adalah gambar saya sendiri. Jadi anda tekan ya. Jadi di sini anda boleh nampaklah maklumat-maklumat tentang akaun anda. Jadi saya masuk kepada your channel. Ini adalah channel CikguChong. Dan di sini anda boleh nampak berbagai maklumat. Ini adalah video-video yang sudah saya upload. Kalau anda nak upload, anda hanya perlu tekan bahagian tambah ini, iaitu anda akan tambah video anda. Anda boleh letakkan video atau live lah. Live ini akan berfungsi apabila anda menjadi YouTube partner. Jadi mari kita balik pula ke proses untuk menghasilkan video pula. Dalam proses menghasilkan video ini, saya akan senaraikan secara ringkas lah. Jadi di sini saya akan mulakan sekarang dengan rancang. Jadi rancang ini adalah yang paling penting, iaitu anda akan rancang isi kandungan video. Jadi anda perlu tahu isi kandungannya yang penting. Jadi anda perlu fikirkan apakah yang anda nak rakamkan. Dan di sini saya cadangkan anda gunakan kepakaran anda dan tahu apa-apa yang anda mudah jalankan. Contohnya kalau anda suka memasak, anda ambillah video memasak. Kalau anda suka main game, ambillah video main game. Untuk saya sendiri, sebab saya adalah guru matematik, jadi saya ambil video mengajar matematik. Dan seterusnya adalah kumpulan sasaran anda, iaitu siapa penonton sasaran anda. Kalau anda memasak, mungkin penonton anda adalah yang suka memasak atau suri rumah tangga. Kalau anda suka main game, mungkin yang rakan-rakan yang suka main game. Dan untuk saya, sebab saya mengajar matematik, sasaran saya adalah pelajar atau ibu bapa atau mana-mana pihak yang berminat belajar matematik lah. Seterusnya, anda akan rancang untuk ambil video tu. Anda perlu tahu macam mana pengenalan, apakah dia ambil isi kandungan dan seterusnya. Dan anda boleh rakamnya. Rakaman ni boleh ada berbagai cara. Kalau anda tidak pandai ambil rakaman, kita boleh cari YouTube
untuk lihat macam mana orang lain ambil rakaman. Rakaman itu sebenarnya ada banyak keadaan. Di sini contohnya Cikgu Chong tengah menggunakan screen recording, iaitu record apa yang saya tuliskan pada screen dan record suara saya memberi tutorial. Dan jangan bimbang untuk buat kesilapan semasa ambil video kerana ada proses edit sama ada melalui perisian telefon, laptop atau dalam YouTube. Selepas siap, anda boleh buat naik ke YouTube dan anda sudah menjadi YouTuber. Jadi di sini berjaya atau tidak tu sebenarnya bergantung kepada usaha anda. Jangan mudah putus asa kalau beberapa video pertama tidak mendapat sambutan. Channel CikguChong ni sebenarnya pun sudah 2 tahun dan baru tahun ini mendapat sambutan sedikit. Selepas saya siap lebih 20 video. Kalau tidak berjaya pun saya tidak rugi apa-apa dan saya memang belajar banyak kemahiran dalam proses ini. Jadi sebenarnya berjaya atau tidak dalam YouTube ni bukanlah satu perkara yang sangat penting, tapi dalam proses tu anda belajar banyak kemahiran dan juga banyak benda yang selain daripada akademik. Dan saya rasa ini memang sesuatu yang sangat bermanfaat kepada hidup kita. Jadi itu saja untuk video ini. Jangan lupa untuk tekan like dan subscribe untuk video seterusnya. Kita jumpa lagi.